RM12 je pun. Kat Somalia tu botol kecil macam tu RM12 tau tak? Beratlah bawa. Berat apanya? Kau tahu tak dekat Somalia budak kecil-kecil macam tu junjung air atas kepala jalan jauh-jauh tau tak? Tu Somalia, ni Malaysia. Habis takkan kau nak tunggu Malaysia ni jadi macam Somalia baru kau nak insaf, nak sedar. Hargailah air nikmat yang ada ni. Lebih 2 juta penduduk Somalia sedang berdepan ancaman kebuluran ekoran kemarau yang berpanjangan. Hulurkan sumbangan anda menerusi kempen Dana Wakaf Air Somalia 2.0 di www.islamic-relief.org.my atau hubungi 0389263434. Fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief.